Okey, Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Hari Pekerja. Terima kasih kepada semua kerana menyertai sesi Telenisa yang keempat yang bertajuk Perlindungan Hak Buruh Wanita. Okey, pada minggu ini kita akan membincangkan hak perlindungan untuk wanita terutamanya, dan sebagai pengenalan untuk topik ini, ketidaksamarataan antara wanita dan lelaki di dunia pekerjaan yang semakin ketara semasa pandemik COVID-19 akan berterusan dalam tempoh waktu terdekat seperti yang dilaporkan oleh Pertubuhan Buruh Antarabangsa. Ringkasan laporan itu mendapati bahawa terdapat penurunan 13 juta wanita bekerja pada tahun 2021 berbanding 2019, sementara jumlah lelaki bekerja akan mula pulih seperti sebelum pandemik. Hanya 43.2% wanita bekerja dan pada tahun 2021 berbanding dengan 68.6% lelaki yang bekerja pada tahun 2021. Okey, antara faktor yang di-highlightkan di sini adalah yang menyebabkan kekurangan ataupun penurunan nombor wanita di dalam dunia pekerjaan adalah diskriminasi dari segi gaji, gangguan seksual di tempat kerja serta beban penjagaan anak yang tidak berbayar. Bagi membincangkan topik perlindungan hak buruh wanita hari ini, saya ingin memperkenalkan narasumber kami iaitu Cik Adam Idris. Cik Adam Idris merupakan pengurus unit advokasi, khidmat undang-undang dan penyelidikan daripada Sistem Islam, dan keduanya Puan Kohila Yansekaran. Okey, Puan Kohila merupakan penyelaras Jawatankuasa 1 Mei dan juga merupakan ahli pusat Parti Socialis Malaysia. Okey, selamat datang saya ucapkan. Okey, untuk soalan pertama, bolehkah tuan dengan puan terangkan apakah yang dimaksudkan dengan perlindungan hak buruh wanita? Saya akan bagi Cik Kogi dulu. Terima kasih Cik Syafiqah. So hari ini program ni diadakan sempena sambutan Mei 1, 2022 yang akan pada hari Ahad ni. Okey, persoalan pertama tadi itu apakah yang dimaksudkan dengan perlindungan hak buruh wanita? Okey, so kita kena tengok secara keseluruhan di mana perlindungan kepada hak pekerja itu penting. Tetapi kenapa fokus kepada hak buruh wanita adalah kerana di banyak tempat, di tempat kerja, kalau dibandingkan dengan wanita dengan lelaki, pencabulan hak berlaku lebih senang kepada wanita. Pencabulan ini dari pelbagai segi, iaitu dari segi gaji, gaji. Ada juga masih tempat kerja yang mengamalkan retirement age yang berbeza bagi wanita dan lelaki, dan juga hak dari segi promotion ataupun hak untuk kerja tetap. Ini adalah isu-isu yang sentiasa pekerja wanita menghadapi di tempat kerja. So oleh sebab itulah kita, walaupun we have to see the big picture iaitu perlindungan hak buruh, tapi hak buruh wanita juga perlu diberi penekanan dalam keadaan sekarang. So itu yang saya maksudkan, bahawa hak wanita dari pelbagai segi, and basically it's more to equal rights at workplace, perlu dilindungi dan perlu dijamin supaya wanita boleh terus maju dalam bidang pekerjaan mereka. So itu pandangan saya. Okey, terima kasih Puan Kohila. Boleh saya jemput Cik Adam? Pertama kali saya ingin mengucapkan terima kasih kerana menjemput saya ke perbincangan tentang perlindungan hak buruh wanita ni. Saya sebenarnya setujulah dengan apa yang Cik Kohila telah nyatakan tadi. Cuma sedikit orang kata pembentangan sikit lah. Daripada apa yang Cik Syafiqah tadi ada cerita pekerja wanita ni,
diambil kerja di Malaysia, peratus dia rendah dan sebagainya. Tapi walaupun peratus dia rendah, peratus dia tak adalah rendah, perbezaan rendah banyak sangat. Kalau kita tengok dari segi global, wanita adalah lebih 40% daripada pekerja di dunia. Jadi perlindungan pada wanita ni adalah penting. Dan perlindungan pada wanita ni bermaksud kesaksamaan di tempat kerja, dan ia akan dicapai apabila orang ramai dapat mengakses dan menikmati ganjaran, sumber dan peluang yang sama tanpa mengira jantina. Jadi kalau nak dapatkan kesaksamaan di tempat kerja, ia memerlukan sekurang-kurangnya ada 4 step ni lah. Nombor 1, tempat kerja yang menyediakan gaji yang sama untuk kerja yang sama nilai. Nombor 2, menghapuskan halangan kepada penyertaan penuh dan sama rata wanita dalam tenaga kerja. Nombor 3, akses kepada semua pekerjaan dan industri termasuk peranan kepimpinan tanpa mengira jantina. Dan yang keempat, penghapusan diskriminasi berdasarkan jantina. Jadi jika bercakap tentang perlindungan hak buruh wanita, isu yang sering disebut adalah mengenai diskriminasi daripada segi gaji dan layanan oleh majikan terhadap pekerja wanita. Di mana data jadi kalau kita tengok tu memang diskriminasi dari segi gaji, daripada segi tanggungjawab yang diberikan dan dari segi pengambilan pekerjaan pun ada diskriminasi jugalah di tempat kerja. Ini yang saya sebut tu bukan terhad pada tu je, ada lagi beberapa lagi benda lah yang wanita, buruh wanita hadapi di tempat kerja. Okey, terima kasih Cik Adam menyebut tentang perlindungan hak buruh wanita. Cik Puan Kohila dengan Cik Adam ada menyebut diskriminasi dari segi gaji. So bila disebutkan mengenai diskriminasi daripada gaji dan layanan majikan, pekerja wanita di antara pekerja lelaki dan wanita, di mana purata gaji untuk pekerja lelaki adalah sebanyak 100, di mana wanita pula hanya menerima RM94.70 berdasarkan data yang dikeluarkan oleh DOSEM pada tahun 2020. Dan soalan pertama yang saya ingin tanyakan adalah mengapakah perkara ini masih lagi berlaku? So maybe Cik Adam boleh cakap dulu. Okey, perkara ni berlaku ni dipanggil kalau bahasa Inggerisnya gender pay gap lah. Saya bahasa Melayu ni saya pun tak pasti Jadi gender pay gap ni dia berlaku sebab persepsi daripada polisi ataupun majikan lah dalam pengambilan kerja seorang wanita, persepsi kebolehan seorang wanita. Para majikan dan pegawai pengambil pekerja selalunya diorang ni kerja bawah Jabatan Sumber Manusia organisasi masing-masing lah. Diorang masih ada persepsi bahawa kaum wanita ni dia tidak dapat memberikan komitmen atau tumpuan pada kerja lah. Jadi tanggapan ni sebenarnya salah. Sekarang ni kalau kita tengok di institusi pengajian tinggi, kita tengok dengan ni semua di frontliner semua, kebanyakannya wanita ni semua berpelajaran tinggi dan mereka bukan calang-calang orang ni Jadi apa yang berlaku ni selalunya adalah daripada segi persepsi dan dari segi tradisi lah. Itu dia punya itu adalah antara sebab lah kenapa benda ni masih berlaku. Okey, terima kasih Cik Adam kerana two of your main points tadi Cik Adam menyebut tentang gender pay gap dan the traditional perception of the employer towards the employee in regards to their gender. Encik Koi ada apa-apa nak tambah? No, saya rasa perkara ini masih berlaku kerana as Cik Adam mentioned, is the perception and also because orang tak bangkitkan. Pekerja sendiri tidak bangkitkan, sebab tu perkara ini masih berlaku. So sebab kita hendak kerja, so kita biarkan pencabulan ini untuk berlaku.
So that is also a reason kenapa perkara ini masih berlaku. That's my point of view on this lah. Yeah. Ya, betul. Nak tambah sikit satu lagi sebab ada gender pay gap ni salah satu sebabnya ialah antara salah satu sebabnya jugalah sebab sekarang ni kalau kita tengok polisi-polisi majikan sebenarnya banyak polisi dia mengenai merahsiakanlah gaji yang diberikan kepada para pekerja. Jadi bila ada gaji yang dirahsiakan ni, jadi kebiasaannya kita akan mendapatkan situasi di mana terdapatlah orang kata ada pay gap ni jurang pembayaran gaji lah biasanya. Jadi itu pun boleh salah satu sebab jugalah. Okey, alright. Terima kasih Encik Adam dan Encik Kohila. Okey, secara kesimpulannya antara faktor yang perkara ini masih berlaku di mana gaji wanita dibayar sedikit kurang berbanding gaji pekerja lelaki adalah gender pay gap, perception tradisi dan juga pekerja sendiri tidak membangkitkan isu itu kepada dia punya employers. And then mungkin bagaimanakah cara untuk memperbaiki or how do we lessen the gap between the pay gap between the women and the men? Cik Kogi? Actually bagaimana untuk memperbaiki keadaan ini? Of course sekarang adalah sekarang kita ada akta gaji minima, so kita ada gaji minima, so perkara itu akan membantu dalam lessen the gap. Tetapi lebih daripada itu adalah perkara ini harus disuarakan. Okay, kita kena lebih peka. Seperti Encik Adam beritahu tadi, now salary all is like PNC, you shouldn't, this one, you shouldn't share with people and all that. So kita tidak harus termakan dengan benda-benda itu. Dan kita, there should be sharing in this, and even I think men have a role in ensuring that there's no gender pay gap on this kind of issues. So I think awareness is important, creating awareness is important, voicing out is important, and people, even though it's big organizations, because I when I was a lecturer about 10 years back, that issue did happen in quite a big college, men and women, the pay gap was there actually. So those kind of things we should actually voice it out, and mesti ada awareness lah, itu sangat penting. So kita perlu kata ini bukan norma dan kita perlu follow the law. So those kind of things is important to ensure this kind of gender pay gap does not happen. Yeah, that's my views on this. Okay, thank you Cik Kohila. Encik Adam ada apa-apa nak tambah untuk poin Kohila? Ada sikit lah nak tambah sebab cara untuk membaiki ni sebenarnya ada luas gak lah cara-cara dia nak baiki. Nombor satu, puan Cik Kohila dah baik tahulah yang ada undang-undang gaji minima semua, dan undang-undang pun perlu adalah undang-undang memang benda yang utama lah untuk membantu untuk menyelesaikan masalah ni daripada undang-undang dari segi anti diskriminasi lah antara wanita dengan lelaki. Undang-undang pun tak cukup lah kalau tak ada polisi atau tata amalan atau garis panduan yang komprehensif dan menyeluruh. Jadi kalau ada mekanisme ni, maka kita akan dapat sekurang ini dapatlah jalan untuk menyelesaikannya. Okay. Jadi penyelesaian ni sebenarnya terletak pada keutamaannya di tangan kerajaan, tapi mesti dapat bantuan daripada majikan-majikan dan orang ramai lah untuk untuk menyelesaikan masalah ni. Kenapa terletak terutama di tangan kerajaan? Sebab kerajaan dia ada kuasa untuk mengawal selia lah undang-undang ni semualah. Kalau alright. Kemudian ada lagi benda-benda yang perlu diselesaikan. Contohnya mereka perlu memenuhi keperluan yang terdekat, selesaikan keperluan terdekat. Orang kata the necessary act the hour lah. Salah satu cara yang efektif dalam penyelesaian masalah ni sebagai satu contoh, contohnya kalau kita tengok argument lah, sebab saya kadang-kadang berbual dengan kumpulan-kumpulan sumber manusia
dia orang punya persepsi selalunya dia macam ni kalau kenapa kita kena ambil wanita kerja nanti dia bila dia berkeluarga dia akan pergi bercuti dan sekalian lepas tu dia akan pergi bercuti salin, lepas tu ada anak dia akan ambil cuti anak dan sebagainya. Dia punya alasan dia akan bagi alasan macam tu lah. Ada yang macam ni cuma dia orang tak cakap kuat-kuat lah dekat orang ramai ada yang macam tu. Jadi sebenarnya ini adalah satu tanggapan yang salah sebenarnya nombor satu tanggungjawab untuk menjaga anak bukan kepada ibu ataupun kepada wanita saja. Tanggungjawab untuk jaga anak mesti kepada dua-dua. Dan yang kedua, sebenarnya apa yang patut dibuat di sini yang boleh dibuat contohnya ataupun cara untuk menyelesaikan masalah tanggungjawab penjagaan anak ni semua, kita boleh adakan satu sistem di mana ataupun satu sistem di mana boleh adakan polisi atau menubuhkan satu pusat jagaan kanak-kanak di dalam bangunan tempat kerja itu sendiri. Kalau bangunan itu besar, dalam bangunan sendiri. Kalau bangunan itu kecil ataupun tak ada tempat, mungkin sesuatu tempat yang berdekatan. Dan pusat jagaan kanak-kanak itu tak perlu dilimitasikan kepada mungkin kepada satu company saja. Kalau company itu kecil, mungkin boleh kongsi dengan company-company di sekeliling tempat kerja itu. Dan bila ada pusat jagaan tu, jadi senanglah untuk ibu dan bapa untuk menjenguk anak-anak bila anak-anak tu kecil semua. Jadi maksud apa yang saya kata sini, kita ada support system. Dan bila kita ada support system ni dan support system datang daripada kerajaan bukan setakat dapat menyelesaikan masalah diskriminasi ni kurang-kurangnya sedikit di situ, malah di kerajaan pun dengan sekaligus sebenarnya dapat menambahkan peluang pekerjaan sekali. Sebab bila nak adakan pusat jagaan ni kena ada orang yang menjaga anak-anak, itu betul tak? Dan kalau kerajaan yang menyediakan pusat jagaan ni, jadi mereka yang menjaga anak-anak, pusat jagaan anak-anak ini boleh ambil kerja ataupun dijadikan pekerja kerajaan lah. Jadi itu adalah antara salah satulah mekanisme yang mereka boleh buat. Cuti pada penjagaan anak pun boleh dipanjangkan. Kita boleh ikut negara-negara Eropah. Negara-negara Eropah banyak ada buat cuti yang lebih komprehensif lah untuk penjagaan anak. Jadi itulah cara-cara untuk menyelesaikan antara cara-cara yang saya boleh cadangkan lah untuk menyelesaikan masalah. Okay, alright. Terima kasih Cik Adam. So, I think points yang telah di-highlight di sini adalah firstly untuk constantly raising up dan always aware about the gender pay gap. I think it's important to note that sometimes, I think most of the time there will be jurang di antara pendapatan antara pekerja lelaki dan wanita. And then keduanya undang-undang yang melarang diskriminasi untuk pekerja lelaki dan pekerja wanita, dan seterusnya always polisi dan guidelines untuk monitor, untuk memastikan the majikan take appropriate steps untuk mitigate these situations. Keempat ialah support system yang telah disebutkan oleh Cik Adam, dan melalui support system itu terdapatnya peluang untuk mewujudkan peluang pekerjaan untuk industri lain jika pihak majikan menyediakan membuka pusat jagaan kanak-kanak. Ya, itu antara poin yang telah di-highlight di sini. Okey, soalan seterusnya yang ingin saya tanyakan adalah antara masalah yang sering dihadapi oleh wanita di tempat kerja adalah gangguan seksual oleh rakan sekerja dan juga majikan. So seperti mana yang anda tahu, kerajaan dalam proses mengubah akta gangguan seksual, namun akta tersebut mendapat banyak kritikan. Antara salah satu faktornya adalah akta tersebut tidak memberikan penekanan tanggungjawab organisasi dalam menyediakan satu persekitaran selamat bagi pekerja daripada gangguan seksual. Soalan saya adalah mengapakah kebanyakan organisasi enggan mengambil tanggungjawab ataupun accountability terhadap kes gangguan seksual. So boleh saya mulakan dengan Cik Kohila? Okay, actually pada masa sekarang
organisasi-organisasi besar memang mengambil isu gangguan seksual ni dengan serius. Namun kalau kita lihat perkara ini masih ada pengimplementasinya sangat slow sebab mereka the perception is like, how do we determine who's wrong and who's right? Oh, it is so vague. Apa tu sexual harassment? Threshold is different for different people. So I feel that is the reason why they are not taking it. And then kalau mungkin juga ada organisasi yang takut kalau sudah ada policy and all that, then kalau ada banyak case, oh nanti nama saya buruk. But they don't understand, mereka tidak faham bahawa isu ini adalah sangat penting untuk enable a safe environment. Macam kalau kita tengok dalam bidang guaman pun banyak kes macam ni, off and on, banyak kes. Tetapi Majlis Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia, the Bar Council was very quiet on it because there was a mechanism, tapi mechanism tu tak effective. But then recently only they went on to say, okay, kita sekarang sudah ada mechanism, people can do sexual harassment complaints. So even you see, even the law practitioners took so long. So that shows where we put it, because it seems to be for them lah. It is vague. We are not sure. So now I cannot even smile. So people don't. Orang meremehkan isu tu. Pandangan saya adalah orang meremehkan isu tu, dan itu perkara itu harus be handled and say, hey, this is not a keadaan yang remeh. Ini bukan satu isu yang remeh. So perkara itu that awareness is important lah. So of course, like the Sexual Harassment Act tidak menyeluruh, but for me, though it has its flaws and all that, but it's a good start. But it has to be fine-tuned and made better, so that actually it is effective. So kita tak nak itu menjadi satu akta yang tidak tidak boleh digunakan lah. So my point of view on why organizations are enggan and all that, they are very, how do you say, they take it so lightly to perkara remeh. It's between two individuals. How are we going to prove? So these are the kind of comments you can hear in the industry, even among lawyers. They have that kind of perception, This I'm saying because my profession is also a lawyer. So you listen to things like this in your daily life. But actually, it must be taken very seriously, and organizations kena faham benda ni perlu untuk memastikan pekerja dia selamat daripada gangguan seksual dan ada satu keadaan yang selamat untuk mereka bekerja. Yep. Okey, alright. Terima kasih Cik Kogi. Cik Adam ada... Saya setuju dengan apa Cik Kohila cakap tadi. Dalam pengalaman saya, organisasi memang organisasi mungkin secara keamnya mungkin diorang ambil serius lah, tapi masalahnya apabila benda ni diuruskan oleh mereka-mereka yang sepatutnya menguruskan hal gangguan seksual. Jadi dari segi pengalaman saya memang kebiasaannya bila ada isu gangguan seksual kebanyakan mereka yang bekerja di bahagian sumber manusia ni dia lebih kepada dia meremehkan dan membenarkan sebenarnya gangguan seksual ni. Sebagai contohnya, dia akan memberikan justifikasi. Dia kata, oh biasalah orang yang buat tu memang macam tu orangnya dan sebagainya. Sebenarnya ni memang salah. Benda ni tak patut jadi, dan kalau orang tu profesional dan secara profesionalnya mesti mengambil sesuatu benda ni ataupun sesuatu aduan ni sebagai satu aduan yang serius. Jadi meremehkan tu adalah satu isu yang amat tinggi lah. Basically orang kata tak ada kesedaran lah. Nombor dua, reputasi. Reputasi ni pun memang adalah salah satu isu juga. Company banyak macam dia akan cuba sedaya upaya untuk menafikan ada gangguan seksual di dalam tempat kerja mereka kerana reputasi sesebuah organisasi itu mungkin akan tercalar lah.
Dan ada dan tercalar dan lepas tu antara sebab-sebab lain mungkin macam Puan Cik Kohila tadi cakap apa dia orang tak tahu macam nak menyiasat jadi proses penyiasatan tu mungkin akan menjadikan satu proses yang atau proses yang lama lah, jadi susah untuk mereka nak menyiasat ke ataupun mereka tidak tahu macam nak menyiasatnya. Dia orang tak ada polisi ke anti-sexual harassment polisi yang komprehensif ke apa ke, jadi mereka tak tahu ataupun ni first time ke apa benda kan, dia orang tengok benda ni jadi dia orang tak ambil serius lah. Dan yang terakhir sekali saya rasa antara sebab-sebab juga ialah yang berkait adalah perlindungan yang diberikan kepada pihak berkepentingan. Maksudnya pihak berkepentingan sini adalah pihak yang melakukan gangguan seksual itu sendiri mungkin adalah orang-orang yang berada di tempat-tempat yang atau berada di posisi-posisi yang tinggi lah. Contohnya yang buat gangguan seksual tu mungkin chief executive officer, dia buat dekat dia punya secretary contohnya. Jadi mungkin dia nak lindung yang orang yang berkuasa ni lah. Jadi itu sebab antara sebab lah yang kenapa organisasi tak ambil ni serius. Okay, alright. Terima kasih Encik Adam dan Puan Kohila. So, I think one of the main points that was highlighted here is that the definition of sexual harassment is different for everyone, and then the ones, even the professional, especially the lawyers, when talk about sexual harassment pun, diorang macam ada yang macam half-half and some are not even so sure, not 100% sure about itself. And then the point that was made by Encik Adam is the justifications from the human resource department, and then secondly the reputations to jaga reputasi orang yang reputasi dan perlindungan kepada orang yang berkepentingan. Thirdly, proses penyiasatan yang kurang ataupun lacking ataupun tiada. Then for my next question, so most of the cases for sexual harassment tidak dilaporkan because of the fear of losing their job or future opportunities such as promotions and kenaikan gaji. If they were to make the report towards the orang atasan, so when the mechanism or accountability mechanism tu lemah, pemangsa dan pelaku gangguan seksual tersebut bertindak berani menyalahgunakan kuasa mereka, lantas sewenang-wenangnya mengganggu pekerja tersebut tanpa secara takut. What are the suggestion and the efforts that can be done untuk menjamin keselamatan for the victims of the sexual harassment? So boleh mula dengan Cik Adam dulu. Okey, terima kasih. Jadi daripada segi undang-undang daripada segi apa perlindungan yang ada, mestilah undang-undang dan polisi-polisi yang mesti ada lah. Jadi undang-undang yang ada tu mesti buat ada satu undang-undang yang membuat satu perlindungan kepada yang lebih, perlindungan kepada pembuat aduan tu mesti diberikan lebih komprehensif. Jadi JAG and Gender dengan Young Women Making Change, kami sedang memperjuangkanlah supaya akta anti gangguan seksual yang yang digubal di parlimen tu dia lebih komprehensif dan berpusatkan kepada pemandiri ataupun survivor centric. Sebab apa yang dibentangkan ataupun yang telah ditulis dalam undang-undang yang sedia ada sekarang ni, undang-undang undang-undang anti gangguan seksual tu dia tak survivor centric, dia tak ada provision ataupun dia tak ada provisi yang melindung pembuat aduan itu sendiri. Jadi contohnya kalau dalam the Whistleblower Act tu sekurang-kurangnya adalah some form of protection untuk the
untuk yang membuat aduan tu, tapi dalam anti gangguan seksual ni tak ada. Jadi kita kena adakan satu provisi untuk melindung ni semua. Sebab macam apa yang Cik Syafiqah kata tadi, memang daripada segi report ni, kalau ada gangguan seksual ni, orang memang takut nak report. Dia nak report, tapi bila dia nak report tu, dia punya fikiran dia tu, dia akan fikir dia akan fikir macam-macam. Apa yang akan terjadi kat dia kalau dia report, macam mana dengan dia punya future, boleh tak dia kerja kat sini lagi. Kalau dia pergi komplain, mungkin orang akan bagi dia referral yang teruk. Macam-macam lah dalam fikiran dia tu, dan dia akan tanya ahli keluarga, sahabat anda terdekat, sama ada patut tak buat aduan dan sebagainya. Sepatutnya ni semua tak perlu. Kalau ada perlindungan yang baik untuk orang pembuat aduan ni, saya rasa mereka boleh terus membuat aduan ni tanpa berasa takut teruslah. Dan bila mereka tak buat aduan ni, benda ni akan melarat dan bukan saja kena pada mangsa sekarang ni, mungkin akan kena pada mangsa yang akan datang. Jadi agak penting kalau ada perlindungan kepada pembuat aduan. Okay, alright. Terima kasih Cik Adam. So, I think you mentioned about the law itself is not being survivor-centered is one of the contributing factors why there is still lacking ataupun there's a fear untuk the victims of sexual harassment to make a reports to dia punya supervisor. Puan Kohila ada point ingin tambah? Ya. Actually, apa yang perlu dilakukan, you see, I think that, you see, people are scared. They'll be, okay, if I complain, as Encik Adam said, I agree with that, that, if I complain or I do anything, they'll be blacklisted. Okay, orang takut. Okay, but I think as people who give support, apabila kita menyokong mereka, kita perlu memberi dia confident dan apa yang dia, it's not their fault and they should, because the issue here is sometimes when you're a sexual harassed victim, you will be blamed, just like a sexual assault victim, you'll be blamed. What were you wearing? Maybe you gave the wrong signals. Benda-benda macam ni. So people around should stop saying this, and we should actually encourage victims to actually make a complaint. I think like what is the description of sexual harassment, whether it's in the ACTA or in a company's policy, must be very, very clear. So, even somebody making some signs to you and all that for certain people, to a certain extent, it's a description of sexual harassment. And then the reporting mechanism must be victim-centric and victim-friendly, so that they can actually make that report and see that there's something is being done. And overall, right, also there must be like a strict anti-retaliation provisions where orang yang membuat laporan itu tidak dimangsakan. That's very important, because they are worried about being harassed by others at workplace, or even losing their jobs or anything before even the complaint. So the system must be fast, where it's not about quick justice, but it's more like the process mesti lebih cepat supaya mangsa yang membuat laporan akan mendapat satu how do you say, akan mendapat keadilan lah, and the process must not like really be prolonged, and and give so much of space for the predator to actually get away with it. So things like this must be looked at. But at the same time, right, I think there should be a certain kind of awareness to tell even men and women, because sexual harassment is only not for women. There are also young men also go through this. Men or women, they must not be ashamed to report. They must not be ashamed to report, and we must continue to give that confidence in our campaigns or in what we say in our press statements to victims to come forward to report. That's what I feel can make a difference in this situation. Okay, thank you, Puan Kohila. So I think you mentioned about we
if there's one of our closest friends who encounter this type of situation, we should give them some words of support for them to make a report. And then the one that you mentioned about the anti-retaliation clause, which is those clause to ensure that there's no apa tu, maknanya the one who did the act cannot somehow get apa tu, bukan, is not, dia tak boleh nak, Dia tak boleh nak harass ke, bukan saja dia, tapi dalam course of that investigation or the report being investigated and all that, the victim must be protected so that dia tidak diganggu, tidak dibuang kerja, workplace torture, perkara-perkara itu semua mesti the organisation and the act itself must ensure those things don't happen. Because that is when they'll find all the mistakes and sabotage the victim, and then the predator will be happily ever after. Yeah, those kind of things. And then you mentioned also this type of matter must be pursued quickly. So we just so tak adalah tempoh masa yang terlalu lama for the predators to get away, because most of the times it depends on the company's policy itself. So maybe for them this matter must be settled within 3 months or dalam sebulan. Itu difference from the company's policy masing-masing. And then when we talk about giving protections women, especially for women and men in terms of sexual harassment, apakah kelebihan for the organisasi itu sendiri jika mereka proaktif dalam memastikan jaminan keselamatan untuk pekerja mereka? What are the benefits for them if they were to provide this type of protections to their workers? So, Cik Kohila? Well, I think if you have a safe environment to work, and if they provide this kind of protection, right, of course, the organization will actually have a positive working environment, and then it will increase their productivity. People will perform better. People will give their best. Orang tak akan takut untuk datang kerja. That is very important, and it's good for business also. When you have a strong sexual and anti-sexual harassment policy, right? Definitely it's good for business, because people will say this company takes care of the welfare of the staff, so those kind of things will actually have a very good impact. Like prior to this, I was working in a different organization. It's a statutory body. I don't want to mention the name, but they had a very good sexual harassment policy that people were really scared, okay, to even not main kacau-kacau, not it's not actually it cannot be taken main lah, but people were really scared because somebody from the top management were actually sacked 24 hours after investigation due to sexual harassment. So those kind of things, right, makes the workers there feel that, hey, I'm protected, so that is very important in this not only now, even last time, but now in this current situation where it's quite rampant. It will give a kind of safety, and you'll give your all for the organization. So that is very crucial for an organization to actually grow. So I think it benefits the organization a lot if they have a safe environment. Yeah, I actually agree dengan Puan Kohila. I mean, there's a lot of things we agree for this particular topic, because it's what it says is true. And when you talk about bila cakap pasal organisasi ataupun majikan ke bisnes, kalau nak cakap apa kesan kalau diorang abaikan ataupun kesan kalau diorang ikut benda ni, kesan yang paling penting untuk diorang ialah dari segi kewangan. Okay, kalau diorang tak ikut, diorang akan rugi dalam jangka masa panjang. Kita ada banyak kes gangguan seksual, diskriminasi di tempat kerja dan sebagainya. Deloitte ada buat satu kajian, tak silap saya 2019 ke 2020, 2018 di Australia, dan mereka mendapati kesan atau kerugian kewangan tu sampai 2-3 bilion juta dolar 2-3 bilion dolar Australia.
sebab kajian ni dibuat di Australia lah. Jadi itu sebab dalam Australia dan kerugian ni amat ni dia bukan setakat kerugian daripada segi produktiviti, tapi kerugian daripada segi perolehan ataupun turnover, daripada segi retention pun dia rugi. Turnover kenapa rugi, perolehan kenapa rugi, sebab yalah bila pekerja tu ada kena gangguan seksual di tempat kerja, dia mungkin nak berhenti kerja. Dia mungkin salah satu pekerja yang pakar dalam bidang tu. Lepas tu dia berhenti kerja, kita sebagai majikan kena ambil pekerja baru, kena retrain staff baru tu, kena train staff baru, dan staff baru tu pula nanti kena gangguan seksual berhenti. Jadi there's a turnover and then you waste your money on training on training and of course on hiring lah. Hiring proses bukan senang, hiring pun nak kena keluarkan iklan semua kan. Jadi daripada segi jangka masa panjang tu memang adalah productivity, daripada segi orang berhenti kerja, orang tak datang kerja, orang takut-takut nak buat kerja, mungkin time meeting pun tak nak jumpa sebab orang yang di depan tu ada mesyuarat tu adalah salah seorang yang ganggu mangsa secara seksual. Jadi banyak kerugian yang akan dialami oleh satu organisasi kalau dia tak adakan satu polisi atau dia abaikan tanggungjawab dia orang. Di Malaysia kita tengok reputasi beberapa company pun dah terjejas sebab gangguan seksual sendiri di tempat kerja. Dan baru-baru ni saya rasa 2000 saya rasa baru lagi 2-3 tahun lepas terdapat satu kes gangguan seksual yang telah difailkan di mahkamah sekali lah untuk menunjukkan betapa seriusnya gangguan seksual ni. Hello? Hello? Oh, sorry. Why tertutup mic, sorry. Okay, so one of the good things about organisation memastikan jaminan keselamatan mereka is pertamanya organisasi itu lebih selamat dan produktif untuk pekerja-pekerja dia melakukan kerja mereka. Keduanya memang bagus untuk bisnes dan organisasi sendirilah. And then ketiganya adalah dari segi keuangan, diorang boleh save lebih banyak jika they provide this type of protection. In long term boleh nampak diorang memang boleh save banyak dari segi hiring dan turnover rates. And then dalam segi like in the short term kelebihan diorang adalah dari segi reputation. Of course people are gonna worth good, memang orang akan cakap baiklah tentang company tersebut. When you know someone who was from the organisation itself, of course it's become a free advertisement for the organisation itself. Okay, they were saying like, they have like a very good policies and stuff. So I think it's a very beneficial thing for the organisation to take into account seriously, especially in terms of providing protection, especially from the case of sexual harassment. Yang Cik Adam yang tadi tu million ke billion yang kerugian tu? Million ke billion yang research daripada Deloitte tu? Deloitte buat dia berbilion. Berbilion. Okay, so itu is one of the good things that the company should take into considerations to give protections to their employees. So for our next question is that Malaysia telah menaikkan tempoh cuti bersalin daripada 60 ke 98 hari seperti yang disebutkan dalam Convention 183 Pertubuhan Buruh Antarabangsa. It is one of the satu penyawaan antarabangsa di mana RAO meluluskan konvensyen tersebut pada tahun 2020. So soalan pertama saya, apakah langkah-langkah lain yang boleh dilakukan bagi menambah baikkan perlindungan yang diberikan kepada wanita?
So saya start dengan Cik Adam dulu. Okey, kita agak gembira lah juga dapat ada penaikan lah daripada cuti tempoh bersalin daripada 60 ke 98. Kenapa 98 ni bersama dengan 14 minggu kalau tak silap saya. Jadi itulah yang minimum international standard minimum tapi dengan adanya penambahan akta provisi ni dalam Akta Pekerja 1995, kerajaan telah memberikan kita provisi ni, tapi pada masa yang sama sebenarnya yang banyak tak nampak ialah mereka telah mengambil atau menarik balik Section 44A kalau tak silap saya di mana Section 44A itu menyatakan perlindungan kepada semua wanita dalam untuk mendapatkan cuti bersalin bergaji tanpa mengira gaji. Jadi bila Section 44A ni ditarik oleh kerajaan, dia membawa maksud bahawa perlindungan ataupun cuti bersalin ini hanya akan diberikan kepada mereka yang tertera di bawah jadual 1 tak salah saya di mana salah satu daripada explanation dia akan kata provisi ataupun akta ini hanya boleh digunakan pakai pada mereka yang bergaji RM2,000 ke bawah sahaja. Jadi kerajaan ada menyatakan kerajaan di sini maksudnya Kementerian Sumber Manusia cakap mereka akan mengeluarkan satu arahan menteri untuk memperbetulkan situasi inilah, jurang ni ataupun loophole ni. Tapi setakat ini saya rasa saya masih belum dengar daripada kementerian sendiri terhadap panggil arahan menteri ni. Jadi selagi arahan menteri ni tak ada, kalau kes berjalan dan kes ni telah berjalan dan akta ni dah diguna pakai, basically it means that there's no protection for women earning above 2,000 a month. So that is one of the oversight lah, salah satu daripada benda yang tidak dibetulkan lah. Tapi yang bagus, satu lagi yang bagus yang telah dibuat oleh kerajaan adalah memperkenalkan cuti paternity 7 hari. Adakah ini cukup? Memang tak cukup lah. Tapi sebagai satu langkah permulaan ialah satu langkah permulaan yang bagus. Apa yang patut kita buat ialah kita, macam saya cakap pada awal perbualan ni, kita patut ikut macam negara-negara Eropah. Negara-negara Eropah bila dia bagi cuti bersalin, dia bagi cuti bersalin ada sampai 9 bulan cuti bersalin bergaji 9 bulan kepada ibu dan bapa juga di sana mereka menitik beratkan untuk membesarkan anak-anak tu bukan pada perempuan sahaja tapi juga kepada lelaki. Jadi kena adalah tu sebab dia orang bagi cuti panjang untuk lelaki dan perempuan. Kalau ada kat Malaysia cuti paternity ni dipanjangkan, saya haraplah kaum lelaki tidak mengambil peluang dan ataupun menggunakan cuti ni untuk pergi bersia-sia dengan kawan-kawan. Cuti paternity ni seharusnya untuk digunakan untuk menjaga bayi dan jaga si isteri. Jadi lepas tu kalau kita tengok di antara perlindungan lain yang diberikan daripada segi bersalin ni cuti bergaji berbayar tu, bila dia gaji tu berbayar, dia dibayar oleh majikan dan kerajaan akan bayar certain percentage dan majikan membayar certain percentage, and then of course even in fact certain like countries macam Perancis dia ada berikan bantuan domestik sekali kepada ibu yang baru lepas bersalin dan sebagainya lah. Jadi perlindungan yang kita patut ada ni, kita boleh tengok, kita boleh ambil yang baik semua daripada negeri Eropah kita boleh ambil di situ sikit dan kita boleh guna pakai kat Malaysia ni.
Tapi macam saya cakap, apa yang ada sekarang ni adalah satu langkah yang baik. Cuma kena address isu di mana Seksyen 44A dan juga Seksyen 81G. Saya lupa mention 81G. Dia kena address that issue jugalah. Okey, terima kasih Cik Adam. Puan Kohila ada poin ingin tambah? Sebab soalannya langkah-langkah lain yang boleh dilakukan bagi penambahbaikan perlindungan yang diberikan kepada wanita. Pandangan saya, saya setuju dengan Cik Adam on the maternity leave and all that. So lain-lain perkara yang boleh menyebabkan pekerja wanita untuk lebih untuk terus bekerja adalah untuk memberi satu keadaan di mana semua tempat kerja perlu ada childcare center ataupun crèche. Itu adalah satu perkara yang sangat penting yang boleh membantu pekerja wanita untuk terus bekerja dan menyumbang kepada ekonomi negara. And ini juga akan melindungi hak pekerja wanita itu. Kenapa crèche ini adalah penting? Kerana kalau kita lihat di negara-negara barat juga, memang crèche ni adalah satu perkara penting yang ada di tempat kerja. Dan juga negara India juga mempunyai polisi ini di beberapa negeri. So ini akan actually memberi keadaan yang lebih comfortable untuk pekerja wanita bekerja. Dan langkah-langkah lain yang boleh diambil untuk melindungi pekerja wanita adalah untuk memastikan there's no discrimination lah. Itu adalah sangat penting. So tiada diskriminasi dari segi salary, tiada diskriminasi dari segi retirement age, dan juga mereka diberi peluang yang sama rata. So itu adalah satu antara langkah-langkah yang perlu diambil untuk penambahbaikan hak pekerja wanita di tempat kerja. Yep. Okey, terima kasih Puan Kohila dan Cik Adam. Apakah kesan jika mereka masih lagi mengabaikan tanggungjawab mereka untuk memberikan faedah-faedah tersebut kepada pekerja mereka? Contohnya faedah kepada kesihatan, cuti bersalin dan juga maybe ada certain company diorang ada juga provide paternity leave. So I mean, what are the short term and the long term effects, because if they still refuse to provide ataupun culas dalam memberikan faedah-faedah tersebut kepada pekerja mereka. So boleh mula dengan Puan Kohila. Actually kesannya adalah as what Encik Adam mentioned just now for the sexual harassment thing, they'll have high turnovers. Okay, kalau there's no proper benefits di tempat kerja dan majikan tidak follow undang-undang, apa yang akan berlaku adalah pekerja akan membuat laporan, pekerja akan resign, pekerja akan leave the place dan produktiviti akan rendah. So kesan kepada majikan adalah susah nak dapat pekerja dan dia akan hilang duit sebab they have to train and retrain. So that is an impact. But of course, if every other company adalah macam tu, then memang it will be like, oh, do I have a choice? So it is also important to name and shame them apabila mereka mencabul hak yang telah diberi mengikut undang-undang dan juga mencabul hak which is natural justice actually. So ini semua adalah penting. So reputasi akan hilang, high turnover, people don't want to work for you. Of course, ini akan memberi satu kesan kewangan, kesan reputasi dan eventually they wouldn't be able to do well. So kesan tu, it's how we can look at it. There will be short term where staff will leave, long term where they will have high turnover and all that. So kesan tu memang ada lah. Okay, ada. So yesterday, like I heard in a forum that a lorry driver for the past 15 years, he has changed 20 because they actually, some of them. So workers are not going to stay there all the time, you know. Workers at one point of time, mereka akan juga bangkit dan tanya hak mereka seperti the hospital cleaners, the pekerja contract. Now they actually, and many are women actually, you know. Many are women and they actually
fighting it out. Mereka sanggup. Mereka turun ke jalan raya. Mereka, they even had a campaign, you know, the Hospital Cleaners Union, mereka ada campaign daripada utara ke Putrajaya. Kerana mereka hendak memperjuangkan hak mereka. So, kalau majikan-majikan terus mengabaikan hak pekerja-pekerja dan tidak mahu memberikan hak mereka yang sepatutnya adalah hak, I mean it's their right, then the majikan has to be ready for all this lah, you know, and that is the reality. People are no more scared and all that. People are ready to fight, even though it's contract work. I might lose my work and all that. Apa gunanya bekerja sebagai hamba? Mereka lebih rela untuk keluar untuk berjuang untuk hak mereka. So this will be the impact the majikan will have, because eventually the workers will unite and come out to fight. Yep. Thank you. Okay, alright. Terima kasih Puan Kohila. Encik Adam ada apa-apa? Tak banyak benda yang boleh tambah so, yang satu lagi kesan yang mungkin saya boleh tambah sikit ialah kalau dia keabaikan tanggungjawab ni, kalau tanggungjawab ni telah tertera dalam undang-undang, maka mereka boleh berdepanlah dengan apa dipanggil hukuman-hukuman tertentu, hukuman lah antara hukuman-hukuman seperti kena bayar denda lah, bayar denda. Lepas tu adalah hukuman-hukuman lain semua yang tertera dalam akta pekerja dan akta lain yang relevan kalau macam EPF dan bawah akta EPF, akta sokso lah. Jadi itu ada antara kesan-kesan, dan kesan-kesan tu lah kesan jangka masa pendek lah. Kalau kesan jangka masa panjang, apa yang seperti diperkatakan oleh Cik Kohila tadi. Okey, terima kasih. So, apa kesan jika merupakan tanggungjawab mereka adalah, first of all, for long term, obviously the company will eventually close down, or there would be many people working for them, and as well as reputations and financials in the long term. And it's also, diorang juga boleh dikenakan hukuman undang-undang di bawah hukuman undang-undang jika mereka enggan membayar salary ataupun tidak memprovidekan benefit tersebut kepada pekerja mereka. And saya di sini ingin juga menyatakan bahawa jika ada sesiapa daripada listeners kami ingin menanyakan sebarang soalan atau pendapat, boleh suarakan pendapat ataupun nak kongsikan soalan bersama kami, boleh just request je dan boleh tanyakan. So yeah, I open the floor to anyone who wanted to ask for questions. Okay, if there's no other questions or requests to share their opinions, so I will close the today's session. So Puan Kohila, any last word ataupun words of advertisements for our Hari Pekerja activities for the next 2 or 3 days? Sorry, moderator, I didn't get your question again, please. Sorry. Any last word, and then ada any words of advertisements for our sambutan Hari Pekerja for the next few days punya activities? Yeah. Thank you. Okay. Mainly is what I would like to say adalah pekerja wanita sekarang adalah satu kumpulan yang besar, terutamanya dalam sektor tidak formal. So they are open for exploitation. So setiap hari they face with many issues like sistem kontrak, gaji rendah and all that. So adalah penting bahawa pekerja-pekerja bersatu, tidak ikut gender, tidak ikut kaum, semua orang perlu bersatu demi memperjuangkan hak mereka. And dan kita akan adakan minggu ni 1 Mei 2022 adalah Hari Pekerja, and selepas 2 tahun kita akan kembali mengadakan protes program di Jalan Raya. 23 hari bulan kita telah mengadakan satu
perjalanan di Kuala Lumpur, dan minggu ni pada hari Ahad kita akan adakan sidang akhbar di Kuala Lumpur, manakala kawan-kawan komrad-komrad kita di Perak dan Johor akan adakan protes mereka pada pukul 10 pagi dan di Penang pukul 6 petang. So all the listeners dijemput untuk visit Jawatankuasa Mei 1 Facebook page untuk mendapatkan keterangan lanjut ya. So thank you for the opportunity untuk menjadi sebahagian daripada program hari ini. Thanks to Telenisa and Sisters in Islam. Thank you. Okay. Thank you so much Kohila. Encik Adam ada kata-kata penutup sebelum kita mengakhiri sesi ini? Okay, sorry saya akan ambil masa sikit. Saya bila cerita pasal diskriminasi anti-sexual harassment ni, saya nak bercerita, mungkin saya nak bagi cerita sikit lah pengalaman apa yang saya rasa memang kita dah bincang pasal protection, women centric punya, survivor centric punya protection and so on. Saya nak cerita sikit lah saya punya pengalaman semasa saya ada buat pasal undang-undang pasal gangguan seksual ni undang-undang pekerja ni. Saya ada pernah berhadapan dengan satu kes ni di mana satu wanita ni dia telah diganggu oleh basically dia punya higher management lah di tempat kerja. So dia kena gangguan seksual selama, saya rasa selama sebulan lebih sikit. Kemudian apa yang jadi dia cuba melaporkannya kepada HR kata, HR macam kalau perasan tadi awal-awal di perbualan saya ni, saya kata HR dia macam meremehkan, kata orang tu macam tu, dan dalam situasi ni HR tu memang gunakan alasan tu. Jadi nak dijadikan cerita, dia satu hari ni dia dapat berjumpa dengan orang lebih tinggi lah, tak silap saya macam kalau ikut pangkat tu, pangkat paling tinggi sekali lah dalam company tu. Jadi bila company tu dia dapat jumpa kat sana, dia tak ada beritahu secara formal ke apa benda lah dia yang pasal gangguan seksual tu, cuma mungkin dia cakap secara informal apa yang jadi kat dia rasa macam mana semua sekian. Lepas tu nak dijadikan cerita, orang HR ni tak berpuas hati lah sebab komplain tu telah telah melangkaui HR dan pergi ke orang lebih atas. Jadi apa HR tu buat adalah sebenarnya meletakkan pengadu gangguan seksual tu untuk ke garden leave ataupun digantung kerja selama 2 minggu. Bukan dia tak ambil tindakan dekat pelaku tu, tapi dia ambil tindakan kat pengadu dan digantung kerja 2 minggu. Lepas tu bila benda ni dah menjadi satu heboh di syarikat tersebut, syarikat tersebut barulah dia orang siasat pelaku gangguan seksual tu. Tapi bila dia siasat pelaku gangguan seksual tu, siasatan yang dia buat tu tak menyeluruh. Jadi bila sementara tu pengadu yang telah digantung tu dia dikenakan dengan tindakan lain lah, dan kemudian dia dibuang kerja. Pelaku pula bila dia buat siasatan, dia panggil untuk domestic inquiry semua, dia didapati bersalah, tapi dia bersalah tapi dijatuhkan hukuman untuk 2 minggu sahaja. Gantung untuk 2 minggu saja. Dan pengadu ni tadi dia tak berpuas hati dan dia nak nak ambil aksi untuk ke mahkamah semua, tapi last dia kata saya tak berani nak pergi, macam tadi Puan Kohila kata Cik Kohila kata kena blacklist dan sebagainya. So benda-benda ni memang jadi di organisasi lah. So itu adalah salah satu cerita lah, saya boleh cerita pasal gangguan seksual ni lah. Jadi apa yang menjadi semua ni banyak itu sebab kita kena ada satu undang-undang atau yang komprehensif untuk melindungi wanita-wanita semua di tempat kerja.
Okey, terima kasih Cik Adam atas perkongsian tersebut. Dengan ini sesi hari ini kita telah membincangkan mengenai perlindungan dari perlindungan daripada diskriminasi gaji, perlindungan daripada gangguan seksual dan juga perlindungan dari segi faedah. So saya harap pendengar-pendengar semua dapat mengaplikan informasi yang telah dibincangkan dalam sesi ini kepada rakan sekerja ataupun berkongsi dengan rakan-rakan what are the importance of this for us to know and awareness about the women's protection against women's labours, right? Okey, dengan itu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Puan Kohila dan Cik Adam kerana menyertai sesi kami pada hari ini, dan juga saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada pendengar yang sudi mendengar sesi kami pada hari ini. Okey, alright, terima kasih. Terima Terima kasih. kasih. Sampai Raya. Selamat Raya. Selamat Hari Pekerja. Selamat Selamat bekerja. bekerja. Okey, alright. Thank you.